Sempena pelaksanaan pengasingan sisa di Punca bermula 1 September 2015, kita hendaklah berubah daripada kebiasaan. Kebiasaannya kita masukkan semua sampah termasuklah sisa botol, sisa plastik, sisa makanan dan sebagainya dalam satu bekas. Tapi kali ini kita hendaklah berubah di mana kita perlu menghasilkan sisa yang kita boleh kitar semula dan sisa yang tidak boleh dikitar semula. Seterusnya, bagi sisa pepejal yang tidak boleh dikitar semula seperti lampin pakai buang dan sisa makanan, kita hendaklah asingkan di dalam satu bekas yang dinamakan sebagai sisa baki. Kemudian kita ikat plastik dengan kemas serta letakkan di dalam tong sampah di luar rumah kita bagi memudahkan proses kutipan yang dilakukan sebanyak 2 kali seminggu. Seterusnya, bagi sisa yang boleh dikitar semula, kita asingkan mengikut 3 bekas yang berbeza, iaitu sisa plastik, sisa kertas dan sisa yang boleh dikitar semula. Untuk sisa plastik, ianya termasuklah botol minuman dan barang dapur. Dan untuk sisa kertas, ianya terdiri daripada semua bahan yang diperbuat daripada kertas seperti kotak minuman dan kotak tisu serta sebagainya. Manakala untuk sisa yang boleh dikitar semula, ianya seperti fabrik, mentol, tin-tin makanan dan tin-tin minuman. Apa yang perlu kita lakukan? Mudah saja. Ikat plastik dengan kemas mengikut kategorinya dan letakkan di tepi tong sampah di luar rumah kita bagi memudahkan proses kutipan yang dilakukan sekali seminggu. Mudah bukan?